darah ni memang perlu. Kita tak ada duit yang banyak, tak boleh nak bantu mana. Ini sajalah paling mudah lah. Kalau dah tubuh sihat, tubuh badan, rasanya insyaAllah boleh menderma. Wabak COVID ni di Terengganu kami menggunakan hampir 50 pint sehari. Jadi bila ada PKP pertama, kedua, penggunaan menurun dengan drastik sehingga ke 20 hingga 30 pint. Dan sekarang dengan sedikit demi sedikit pembedahan elektif pun berlangsung dan sebagainya, penggunaan naik sikit, sekarang status dia dalam 40 pint sehari. So basically kita perlukan lebih kurang 30 hingga 40 orang penerima darah pada setiap hari lah untuk menampung bekalan darah. Lain daripada kita memberi yang terbaik, saya rasa mungkin dalam bila dah tubuh sihat berbadan, okay, yang terbaiknya kalau kita tak ada kewangan ke apa semua, ini sajalah paling mudah lah. Kalau dah tubuh sihat berbadan, rasanya insyaAllah boleh menderma. Saya mengesyorkan lah pada semua rakan-rakan, terutamanya yang masih muda, yang sehat tubuh badan, untuk sama-sama kita menderma darah untuk kesejahteraan semua sekali.